saya telah maklumkan kepada Yang Maklum Mak Menteri Besar, dalam seminggu ini sahaja, berlaku 523 check-in MySejahtera, yang mana check-in itu adalah orang positif ataupun orang yang ada perintah kuarantin rumah. Ya, bukan 523 orang, tapi 523 check-in. Ya, dia check-in tetapi sebenarnya dia tak sepatutnya keluar. Dia merah ataupun dia status merah, sama ada positif ataupun high risk. 18% daripada check-in 523 ini berlaku di pasaraya. Maknanya dia pergi supermarket. Ya. Jadi kita minta supaya pemilik-pemilik premis, mana-mana premis lah, supaya pengawasan pintu masuk dibuat dengan ketat. Dia dapat check-in maksudnya pegawai keselamatan ataupun jaga di situ, dia tak check betul-betul. Dia lepaskan sahaja. Jadi kita minta supaya di pasaraya, di kedai runcit, di mana-mana, ya, supaya mereka melihat betul-betul status MySejahtera tu sebelum mereka dibenarkan masuk.